Ah, ok. Oh, baju hijau. Okey. Lanjut. Terima kasih, Jek. Okey, baik. Sama. Ah, oh, lho. Dia makan ni apa? Dia makan burung ni apa? Dalam pari lagi apa? Menarik lah. Bagus, abang jaga okay, abang tahu cara dia. Oh, wey, sehat ni. Okay. Oh, betul. So, boleh tapi berat. Berat lah. Dia tampung, dia lekat. Dia, hmm, dia lekat. Dia tak mau bagi orang curi kan. Adam, sila. Adam, sila. Oh, Azad Abang Adi tolong. Bagus main S ni. Bola sembah ya. Bau saling kulit kot bang. Tu kalau pelangi tu kat kulit dia tu. Ha. Bau saling kulit dia tu. Lapak ni. Okey, buat ni. Cantik. Okey, biar dulu biar icrek dulu. Oh lho, kita kena buat dia turun lah. Jalan turun. Alhamdulillah. Ya, okey. Alhamdulillah. Saya takut dia cerak kan? Nanti okay, yang nampak tu. Okay. Tu kita boleh sangkat. Masa ada sangkat. Weh, hajut dah. Tak baik. Okey, cantik. Alhamdulillah. Kita ikut dulu ha? Ah, dah. Okey, boleh pusing sini balik.